ね、ピキリ。パワーダネアピデネメリカランネ。ウヤマダセダマドリル。ネッタ。Hello macam, tigiri. Nung buat apa dia? Naya naya kiri apa? Naya apa? Mata kiri ni mahar macam sini ni tiap macam. Bagai cantik lah ini. Oh? Ini macam kelas tengok room dia macam. Ayat room dia macam ni. Bagai ni ni cantik lah. Cantik lah kumar ya tengok. Ha betul room ni dia aku. Hari macam. Hari macam tiap nama. Hai. Baba, ¿me han loco? Mamá, ¿viene que lo hagan ni vi? ¿Qué opinas? Hi. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.